Hai guys, kereta yang paling dahsyat Mini di belakang saya. Jom kita tengok. Okey, ini dia Mini Countryman JCW dan ini dia Mini Countryman yang biasa. Tapi ini ialah EV lah, spek EV. Countryman S. Okey, nampak? Lampu dia lain sikit. So yang ini yang paling top of the range lah. Harga RM400,000 kalau kau miskin jangan tengok lah, nanti sakit hati betul. Kereta ni memang tak boleh tahan lah. Kau tengok warna warna grey ini warna grey. Dia ada 4 warna, putih, silver, grey dan hitam. Ini grey, ada lagi satu hitam. So tengok muka depan dia memang dahsyat garang. Ada versi grill checkered flag. So dia punya grill di bahagian depan memang sangat-sangat cantik. So nampak John Cooper Works. Saya selalu panggil dia Johnny Cooper Works. Kat muka depan, okey, barang yang ini dengan yang ini ada mirip satu. Dia punya competitor lah. Nanti kita ceritalah. Dia punya bumbung warna merah. Ada highlight warna merah di sini. Dia punya caliper warna merah. Tengok dia punya rim pun checkered flag dalam versi bendera checkered flag. And warna merah di sini. Ini warna hitam. A pillar, B pillar, C pillar warna hitam. And then bumbung dia warna merah. Tengok. Ui, gila boy. Ini kereta orang tau. So kita tak boleh, kita kena intip je. Orang dah beli lah. Kereta belum sampai, orang dah beli. Memang gila boy. Okay, belakang dia macam ni. Perbezaan kalau dari belakang kau nak tengok kereta ni kereta mahal atau kereta murah, kau tengok exhaust. Dia punya corak exhaust, kalau kuat exhaust, empat batang exhaust di belakang, yang mahal. Yang tadi tu, dua exhaust kat belakang. So belakang dia pun boleh tahan lah, agak gar lah. Kau tengok dia punya belakang ni. So sekarang bukan kereta mini, bukan kereta perempuan lagi. Dia punya design semua untuk budak lelaki. Datang dengan tayar Pirelli P0. Saiz tayar, Pirelli punya saiz tayar memang kecil dah. 245/40 R20. So daripada depan, ini ialah door handle BMW door handle BMW. Kau akan tengok banyak-banyak barang lagi BMW kita tengok hood. Dia punya engine hood, kau nampak ada naik, nampak, boleh nampak dia menaik. So dia memang garang gila lah, garang gila. Tapi apakah fungsi barang ni? Angka tak tahu lah. Siapa yang tahu, siapa yang pandai bagi tahu. Angka tak tahu apa fungsi barang tu. Lampu depan pun sudah lain lampu depan. Ini lampu dia dan dia punya DRL ada tiga tiga. Boleh nampak bahagian atas, and then bahagian tengah, lepas tu bahagian bawah. So bergantung pada mood yang anda pilih di dalam kereta, dia akan buka dia punya DRL according to anda punya mood lah. Kalau mood tak baik, dia buka sikit. Kalau mood baik, semua dia buka. Kalau mood tiga suku, dia buka setengah. Jangan main-main. Dalam ada nama Mini. Boleh nampak nama Mini? Memang cun gila lah. Ini sudah redesign, memang sangat-sangat cantik. Kat depan ada kamera. Dan ada sonar. Ada sonar. Dia punya lip bumper. Tengok lip bumper dia. Oleh kerana dia warna hitam, susah sikit nak tengok lah. Tak nampak Kat tepi, skirting biasa-biasa je. Tapi di sini, kalau anda tak tahu kereta, aku bawa kereta apa ini? Okey, aku bawa kereta Johnny Cooper Works R4. Ada 4-wheel drive lah. Dia punya cermin di belakang pun agak besar. Dan tengok. Itu pun antena BMW juga. Main. Okey, kita masuk. Kita masuk ke dalam Ini kereta orang. Pada pemilik, pinjam kereta sikit. Tengok Okey, dalaman, kau dapat first Harman Kardon speaker. Jangan main-main lah. And then dia punya yang ini fabric berwarna hitam, tapi dia ada highlight-highlight warna merah sikit. Boleh nampak? Kalau kau tengok macam ni, tengok macam ni, tengok dari angle lain, boleh nampak warna merah. Ada warna merah sikit Bahagian bawah, ini ialah soft PU. Dan butang-butang ni semua, okey, boleh tahan, cantik. Ini hard plastik, tapi hard plastik quality yang baik lah, baik. Dan speaker grill, memang agak cantik. And then tempat buka boot Okay, dekat yang ini memang BMW punya barang lah. Memory seat 2. And then ada lumbar support depan belakang Okay. So saya nak kebelakangkan sikit, sebab kaki saya panjang.
Okey, pada masa sama anda tengok dia punya pedal minyak. Oi, gila boy. Ha, sports pedal tau. Tapi dia punya pedal lain sikit eh. Ha, kena tengok dia punya pedal di bawah, di dasar. Ha. So saya akan bagi tahu pengalaman saya bawa kereta yang ada pedal kat bawah, kat dasar. Tengok dia punya seat. Ada stitching warna mega, ada lubang-lubang, ada perforation tak, nanti kita check. And then ini dia punya corak lah. Ini kereta orang. Kat atas ada fabric sikit. Kat bahagian atas ada fabric. So ada checkered flag juga tengok. Checkered flag, bendera. Okay, kat tepi ada juga stitching lah. Warna grey dan warna mega eh. So tumpang, kita buat baik-baik baru kita masuk. Okay. Huyuh, gila boy. Okay, memang sebuah fun car lah. This is a fun car. Sebelum tu saya belum habis cerita. Tengok dia punya handle pintu eh. Berwarna champagne, champagne. Ataupun lebih pada champagne lah, bukan rose gold. So dia buka macam ni. Buka macam ni. Dia sudah balik ke era mana ni? Era, okey aku nak start kereta. Macam mana nak start? Yang ni. Aku nampak kena pulas. Okey, tekan brake pulas. Ui, gila. Gila boy. Gila apa? Dia punya bunyi exhaust. Ui. Exhaust dia very very addictive lah. Okay, tengok. Steering semua bulat. Ini ialah soft leather. Ada pattern di sini, ada corak. So dia bagus mencengkam bagi grip lah. So dekat atas ialah licin. Di bawah pun ada nama Johnny Cooper Works. Nampak? And then dia punya yang ini. Ini difahamkan bahawa kalau kau bayar lebih kau dapat. Tapi saya rasa dalam versi paling mahal semua dapat pre. Ini ialah macam satu kain tau, fabric yang jenis macam canvas. Kau faham ke fabric jenis canvas? Macam tali yang ikat kemah tu. Macam tu lah. Kat depan yang ini apa? Yang ini soft PU. Bahagian ni soft PU. Kat atas yang merah-merah ni semua fabric. Tapi yang ni soft PU eh. And then dia ada boost. Ui, macam Porsche boy. Kau tekan boost, kau nak potong kereta kan. Kau nampak 911, kau potong dia, kau tekan boost, baru kau potong. Jangan main-main 911. Okay, sini dia punya pedal shifter lah, plus minus eh. And then bahagian ni pun daripada BMW eh. Bahagian ni daripada BMW. And then yang ini ada champagne, warna champagne sikit. Kita tengok dashboard, belum habis. Ini ialah screen OLED eh, OLED. Ui, screen yang paling-paling mahal sekali. Dashboard, yang ini pun ialah fabric. Okay. Warna champagne juga. Dia punya corong aircon. And then sebelah sana eh. Sebelah sana. Bahagian atas semuanya hitam. Okay, saya zoom dalam. Kalau tak ada nanti semua keliru. Kau tengok dia punya screen begitu cantik. Gila boy. So, untuk kali pertama Uncle boleh katakan bahawa kualiti barang, kecuali kotak yang ni. Kotak ni macam kotak mainan sikit lah. Semua barang yang kita boleh nampak, kita boleh pegang, semua berkualiti tinggi. So ini mungkin salah sebuah mini yang boleh tahan lasak, tahan lama tau. Mini-mini yang lama, yang lain semua tak tahan 3-4 tahun sebab barang-barang dia, kualiti barang dia semua kurang sikit. So ini ialah high quality. Kau tengok dia punya shape wing mirror kat sebelah kiri, sebelah kanan. Lain macam. Kereta ni datang dengan heads-up display. Memang teruja, Uncle. Tapi boleh nampak ke? Oh, kena duduk rendah sikit. Nampak? Heads-up display dia. Okey, boleh. Sorry, tadi Uncle duduk tinggi lah. Uncle kena duduk rendah sikit. Orang yang pendek bawa kereta ni lah tadi. So, yang ini semua BMW punya parts lah. Dia punya signal stock. Yang ini semua BMW punya parts. Di sini ada wireless charger. Bahagian ni ialah fabric. And then dia punya tempat radio. Kita try. Aman kadon eh. Oh. Memang nostalgia lah. Dia punya sound system memang bagus. Ada bass, ada dia punya sound eh. Dalam tau, dalam. Okay, dia punya cermin terbalik eh. Ini cermin terbalik tapi frameless. Eh, bahagian ni nampak berkualiti. Ini dia punya lampu. Boleh nampak lampu dia. Kenapa lampu dia buka eh?
Siapa yang buka lampu ni? Ui. Siapa yang buka lampu? Jangan kau buka lampu. Pintu tak tutup ke? Okey, pintu tak tutup lah. Bahagian atas fabric warna hitam. Ini ialah plastik ataupun PU. And then dia punya lampu di sebelah sini, lampu yang modern lah. So memang memang memadai lah untuk kereta RM400,000. Bukan terhebat sangat tetapi memang memadai. Eh, siapa yang baru jumpa channel kita, jangan lupa tekan support channel, like, share, subscribe dan komen banyak-banyak. I love Mini. So paling-paling cun sekali kau tengok dia punya screen yang ni. Hui, OLED. Pernah tengok TV OLED? Dia memang nipis. OLED punya screen memang nipis dan memang terang dan memang cantik lah. Warna dia true to life eh. Aku macam salesman TV pula. OLED, apa yang kita boleh nampak kat sini. Ini jam dia. Okay, 16 liter untuk 100 km. Ini kita lumba tau, jangan main-main. Jangan kau nak jimat minyak. Ini kita orang kaya, jangan tak main-main jimat minyak. Okay, ada weather, ada cuaca, ada tarikh, jam. And then budak tadi memang bawa kereta ni dengan laju lah. 16 liter untuk 100 km. Gila, dia tekan habis lah. And then aircon punya suhu di sini. Aircon punya fan speed ada. Okay, low, high. And then ini tempat seat belt, boleh nampak? Ada 5 tempat. So kalau kau tak pakai seat belt, dia merah lah. Kalau pakai seat belt, dia akan hijau lah. And then dia punya speed limit. Gear anda, minyak boleh pergi berapa jauh? 85 km lagi. Kalau bawa macam budak tadi, gila lah. Lampu. So ini sudah balik ke Mini yang pertama eh. Mini-mini yang dulu-dulu. Kalau kau ingat masa saya kecil saya naik Mini, dia punya meter kat tengah warna putih tau. Dia punya background warna putih, dia punya jarum eh. So ini balik kepada nostalgia lah. And then ini dia punya butang, okey lah, boleh diterima lah. Bukan not the best, but boleh diterima, lebih baik daripada Mini-mini yang lama eh. Dia punya gear kat sini eh, PR&D. Ada sports, and then kau pakai sports pedal lah. Eh, kau pakai pedal shifter lah. And then di bawah boleh letak bagang. And then ada warna apa nama, champagne. Ini hanya satu eh kotak dia. Dia punya yang ini tema dia sama dengan fabric di atas dan di tepi. Warna hitam tapi kat bawah ada interlace warna warna merah. And then ini strap warna merah. Tapi yang pelik, dia punya strap yang ini warna dia hitam merah. Yang strap yang ini warna merah. And then logo Mini. Okay, yang ini kotak boleh letak dompet budak lelaki lah. Budak perempuan punya purse tak boleh masuk. Kotak rokok boleh masuk. Apa lagi boleh masuk? Mungkin sandwich boleh masuk. Sandwich eh. Okay, ada sikit tempat letak barang. Kat bawah ada power socket dan USB-C 2 biji. Okay, barang ni tak boleh. Kau boleh alih je. Hanya boleh letak tangan. Tak boleh buka eh. Tak ada tempat buka. Apa yang ni? Soft open, soft close. Dalaman dia tak besar sangat, boleh tahan lah. Kereta dah nama Mini, apa kau nak besar-besar? And then dia punya corong aircon, exhaust aircon macam ni eh. Oh, nampak yang main-main macam ni eh. Okay, dah di belakang, nanti kita pergi tengok belakang. So dia ada heads up display. Hanya Mini JCW dan Mini yang mahal ada heads up display. Mini yang murah semua kat sini. Kau tengok kat sini je. So kalau kau tak tahu macam mana nak bezakan, kau tengok kereta dia lah. Kalau kereta dia ada heads up display, kereta mahal. Kalau tak ada heads up display, kereta murah. Jangan main-main. Okay, kita ke belakang eh. Ui, angin kuat boy. Kita ke belakang. Memang teruja lah uncle. Kereta Johnny Cooper Works. Jangan main-main. Okay, di belakang sama juga. Fabric ada interlace warna merah. Background dia punya door handle macam ni. Okay, warna champagne. Ini pun soft PU. Tapi lebih keras daripada bahagian depan eh. Bahagian depan kau tekan dia boleh turun. Ada sponge. Yang ni tak ada sponge. Tapi dia masih soft PU. Hard plastik di sini. Dan speaker grill. Dan seat belakang. Tengok. Ini dah buka dah. Tengok dah. Fui you. Jangan main-main lah. Okay, yang ini sama dengan dia punya strap kat tengah tu. Yang kotak tu. Warna dia sama. Okay, so apa yang kau dapat? Kau dapat tempat letak minuman macam ni je lah. So yang ni boleh. Okay, not too bad. Ada Isofix. Pada korang-korang yang nak bawa anak-anak, ada Isofix. Kita masuk ke dalam. Aduh. Okay. Kereta ni tinggi dah.
So memang best. Uncle duduk, uncle naik. So look eh. Kaki uncle memang tengok supported eh. Very nice. The back seat is very very convenient and suitable for me. Headroom, wih besar banyak boy. Lebih daripada sejengkal eh. Sejengkal ada, ada. Lebih sejengkal. Kalau uncle duduk dalam keadaan macam ni, yang ni naikkan sikit lah. Okay. Kalau duduk macam ni, memang tangan pun ngam. Sini pun ngam tengok. Oh, memang ngam lah. Okay lah, beli lah. Kalau dapat duit durian runtuh, beli lah. Dapat kontrak ke apa-apa kan. Siapa tahu, mungkin siapa-siapa nak bagi kontrak MOT ke. Okay, memang sangat-sangat sesuai, sangat-sangat selesa. Dan duduk kat sini eh. Dia punya seat, bucket seat tau. Bucket seat. Ada satu lubang kecil je. Tapi di belakang duduk lebih tinggi daripada depan, theater style seating. So anda tak rasa rimas lah. Anda boleh nampak ke arah depan. Okay, dia punya aircon boleh adjust, boleh buka, boleh tutup. Ada dua USB-C di sini. So dalam kereta ni ada dua USB, empat USB. And dia punya seat belt buckle di bawah. Kalau duduk tengah, kat bawah boleh letak barang sikit. Okay, uncle duduk tengah, apa rasa? Kau tengok, uncle duduk tengah, boleh tak? Eh, boleh. Ada 4 jari lebih, 5 jari pun boleh. Jangan main-main. Okay, kita tengok bahagian depan eh. Bahagian depan dia, very nice lah, very nice. Pada uncle, ini ialah mini yang baloi lah. Sebab sekarang, kualiti barang sudah naik taraf. Dulu, barang-barang mini macam cekai sikit. And then, seat pun manual. Ini sudah seat elektrik. So, memang baloi lah. Boleh duduk 3 orang kat belakang, tapi bukan saiz uncle lah. Saiz kecil eh, saiz kecil. So di belakang, tengok cermin di belakang pun very very big, sangat besar. Dia punya seat belt. Dan di belakang memang sangat-sangat trendy lah. Barang-barang dia semua memang sangat-sangat trendy. Dan seat belt ketiga kat sini eh. Seat belt ketiga. Macam kereta-kereta sekarang, dia nak buat 3-pointed seat belt. So seat belt ketiga kat sana. Lampu belakang apa warna? Weh, lampu buka. Warna putih kekuningan lah. Warna 4K, 4K. Okay, kalau korang tahu, lampu ada 3K, 4K dan 6K. 6K paling putih lah. So, ini lampu 4K. Antara putih dan kuning. So, pintu buka agak besar. So, bila kita nak keluar pun senang. Tak susah sangat. And oleh kerana kereta ni tinggi kan, memang sesuai. Kalau korang ada ahli keluarga, orang-orang yang tua macam uncle ni, nak duduk kat belakang kan, kita ada engine lah, minyak dia mahal lah. Okay, Koda off engine, apa dia buat? Apa animation dia buat? Animation, boy. Dia punya kereta dalam warna yang sama tau. Amin. Kereta ni mileage baru 58, boy. Kereta baru, kereta orang lah. So, aku rasa budak SA semua dah lenjan kereta ni. Okey, tengok belakang eh. Siapa-siapa yang nak tengok kereta ni, datang besok ataupun lusa. Uncle akan up video ni, kereta ni hari ni lah. Uncle berada di Bandar Melaka eh. Bandar Melaka, Mini Melaka di Jalan Semabuk ataupun Siong Ho Motors ataupun sebelah BMW je lah. Okey, kita buka belakang tengok. Apakah rupa? Macam mana nak buka ni? Okey, ada power tailgate. Nampak? Power tailgate, very nice. Dia punya tailgate senyap, tak ada bunyi langsung boy. Ni, memang senyap, bagus ni. So, dia punya tonneau cover naik sekali dengan pintu. And then, keluasan dia boleh tahan lah. Kalau tak salah, yang ini JCW 500 liter eh. 500 liter, JCW yang murah-murah tu, yang EV tu. Yang itu 460 liter. So, dia ada dua tindih, kat bawah ada lagi satu. So, memang boleh sumbat barang lagi lah. Lampu LED, ada satu kotak kat tepi dan ada hook kat sini. Ada hook kat sini. And ada satu tempat kosong kat sini. So itu je. Itu je mini punya boot. Tapi yang uncle suka, dia punya kaki ni tak ada bunyi. Very quiet, very quiet. So itu dia kawan-kawan. Johnny Cooper Works ataupun Mini Countryman JCW. Ini dalam versi 4-wheel drive. Ini dalam enjin petrol. Kau nak tengok enjin ke? Okay, aku buka enjin lah. Kau tengok. Aku buka pintu, dia punya seat akan adjust eh.
So very nice. Ingress dan egress eh. Okay, dua kali macam BMW lah. Ini Mini yang datang dari mana? Yang diperbuat daripada Germany tau. Yang ni bukan dibuat daripada apa nama? Dibuat daripada UK. Tidak eh. Negara asal Mini ialah UK, tapi yang ini dibuat daripada Germany. So sebab tu barang-barang dia semua BMW. Kau tengok enjin ya. Hui. Enjin BMW 2 liter 300 horsepower, 400 Newton meter torque. 0 to 100 5.4 saat kalau tak salah eh. Kalau tak salah. Kalau salah tolong maafkan. Aku rasa macam itulah. Okey, memang enjin yang di tune untuk high performance lah. Ada soundproofing eh, ada soundproofing. So BMW punya barang semua ni. Ni semua BMW punya barang. Okey. Siapa punya kereta? Alamak. Tak pandai ah. Sekali lagi. Dia punya hood ialah hood aluminium ah. Sebab tu sekarang kena hentak dia. 38. Siapa nak beli nombor 38? Angka ada satu. Okey, macam ni. Memang cun lah. Kalau anda ada RM400,000, adakah anda akan beli kereta ni? Ataupun anda akan beli kereta ni? BMW Z4. Bagi tahu angka kat komen. Siapa-siapa yang nak datang, nak bawa kereta, nak tengok kereta, test drive besok, call nombor kat dalam description video eh. Call Weipin. Angka kat... dia orang besok ada event lah untuk Mini. Korang datang, korang tengok, korang boleh test drive. Ini kunci dia eh, kunci. Nampak? Macam ni. Lepas tu macam ni. Mini lah, ada logo Mini nampak. Tapi ni dia bagi stiker dah. So ini dia. Kunci Mini JCW.